Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Dan pada video kali ini, apa yang saya nak kongsikan adalah tentang market structure basic. Okay, tadi saya ada record, tapi bukan record saya ada buat, tapi saya lupa tekan button record. So saya guna shortcut. So kita akan buat yang baru lagi. Okay. So pada video kali ini apa yang kita nak ajar, okay, daripada saya Ashraf, apa yang kita nak belajar adalah tentang market structure basic. Okay, basic tentang market structure. So inilah kita punya topik kali ini. So sebelum kita mengenal apa itu market structure basic, kita kena kenal apa itu support and resistance. Support, okay, and resistance. Okay. So basically, katakan market sedang naik, okay, naik, and then dia drop. So ini kita panggil sebagai apa? Yang membuatkan dia drop ini, kita panggil dia sebagai resistance. Okay. Dan katakan dia dah drop, tiba-tiba dekat sini dia naik semula. Dia naik. Ini kita panggil sebagai support level. Okay. Ini kita punya support. Okay. Kita biasa marking dia menggunakan horizontal line. Okay. So basically, secara singkat kita boleh katakan bahawa support, okay, yang ini adalah harga terendah sesuatu aset boleh pergi ketika itu. Okay, pada time itu. Dan kita punya resistance kita boleh definisikan sebagai harga tertinggi sesuatu aset boleh pergi ketika itu. Okay. Harga tertinggi sesuatu aset boleh pergi ketika itu. Okay, ketika itu. So support and resistance dia terbagi kepada dua, dynamic support dan static. Dynamic kita biasa marking menggunakan indicator seperti SMA 50, SMA 100. Dan static kita biasa marking menggunakan horizontal line. Okay. So kita dah tahu apa itu support and resistance. Kita kena kenal lagi satu istilah, iaitu RBS dan SBR. RBS, apa itu RBS? Adalah resistance, breakout, and then support. Okay. Ataupun resistance become support. Become support. Okay, resistance become support. Okay, contoh dia macam mana? Okay, katakan market tengah naik. Market tak akan sentiasa naik, betul? Dia akan ada satu masa dia retrace ataupun correction. So dia drop. Ini kita marking sebagai kita punya resistance. Okay. And then dia naik lagi sekali, tapi dia naik, dia tak drop. Instead of drop, dia tembus ataupun break. So point di sini kita panggil dia sebagai breakout. Okay. Dekat sana kita panggil sebagai breakout. Okay. B.
B. Okay. B. Apa? B breakout. And then bila dia naik dia tak akan memanjang naik betul, dia akan drop ataupun correction. And then price akan menaik semula. So dekat sini kita panggil sebagai support lagi. Okay, support. So inilah yang dimaksudkan sebagai RBS. Okay, support resistance become support ataupun resistance, and then breakout dekat sini. Bila dia breakout, dia exhausted, and then dia drop, and then naik semula, dia menjadi support. Okay, kalau korang nak follow the trend, tempat sesuai untuk follow the trend adalah pada waktu retracement, ataupun macam kalau dia tengah uptrend, tempat yang sesuai untuk korang beli adalah pada support. Okay, yang satu lagi adalah SBR, which is support and then breakout and then resistance, ataupun support become resistance. Oh, sorry. So, macam mana pula dengan SBR? Dia sama je dengan yang ini, cuma kita terbalikkan chart dia. Suppose market tengah membuat downtrend. Bila dia downtrend, dia tak akan selamanya downtrend. So, dia akan ada masa correction. Dia naik semula. Di sini kita panggil sebagai kita punya support level. Okay. And then dia drop semula. Tapi dia tak naik semula, tapi instead of naik, dia breakout. Okay, breakout. And then di sini kita ada kita punya breakout. Okay. So dekat sini kita ada kita punya breakout B. And then bila dia breakout ataupun dia tengah downtrend, dia tak akan selamanya menurun. Akan ada masa retracement. Okay. Okay. So bila dia naik retrace, boom, kena dekat support yang lalu, dia berubah function dia. Role reversal phenomena. Okay, fenomena di mana role ataupun function support tadi berubah reversal kepada resistance. So di sini dia akan drop lagi. So di sini kita panggil sebagai resistance. Di area resistance adalah akan sell kalau nak follow the trend. So di sini kita ada SBR. Okay. Kalau RBS adalah untuk zone tempat kita membeli. Okay. Buy if you want to FTT, follow the trend. Di sini. Okay. Dan kalau untuk sell pula adalah di sini. Okay, iaitu sell if you want to follow the trend. Okay, di tempat ni yang paling sesuai. Untuk apa? Untuk sell jika kita nak follow the trend. Okay. So sekarang korang dah faham apa itu RBS, apa itu SBR. Okay. So sekarang kita akan masuk kepada market structure basic, iaitu high, low, high, apa bla semua tu. Okay. So sebelum tu kita kena kenal apa itu high dan apa itu low. Seperti bahasa dia,
high adalah tinggi dan low adalah rendah. Tapi macam mana kita nak convert kepada chart? So basically kita akan ada macam ni. Salah. Okey, ini adalah uptrend, betul? So kita ada resistance dekat sini, and then and then breakout lagi, and then membentuk support di sini. Okay, di sini, and then naik lagi, and then naik. Okay, so this is adalah uptrend. So apa itu high low apa benda semua tu? Di sini kita punya high, kita tandakan high sebagai H, dan sini kita tandakan sebagai low, sebab dia rendah daripada yang ini. Okay, kita tandakan sebagai L. And then dekat sini kita ada high, tapi biasa kita panggil sebagai apa? Higher high. Kenapa kita panggil sebagai higher high, which is HH? Sorry. Tulis lagi higher high, HH. Kenapa kita tandakan sebagai higher high di sini ataupun HH? First, dia lebih tinggi daripada ini lebih tinggi daripada ini, dan simultaneously dalam masa yang sama dia juga lebih tinggi daripada previous high. So kita panggil sebagai higher high sebab dia high daripada higher high sebelumnya. And then dekat sini kita ada higher low ataupun HL. Kenapa kita panggil sebagai higher low ataupun HL? Pertama sekali ialah di sini dia lebih low daripada yang ini. Dia lebih low daripada ini, tapi low ini lebih tinggi daripada previous low. So kita panggil sebagai higher low. Okay, dari sanalah namanya higher low. Okay, so kita marking seperti biasa. Di sini kita punya HH, sini kita punya HL. So HH adalah dia high daripada ini, tapi dia juga dalam masa yang sama high daripada previous high. Di sini dia low daripada high ini, tapi dia lebih tinggi daripada previous low. So kita panggil sebagai HL. So uptrend kita boleh katakan apabila kita jumpa H ataupun high, low, higher high, higher low, higher high, higher low. Okay, kita boleh panggil sebagai uptrend bila jumpa high low, higher high, high low. Kalau downtrend pula macam mana? Downtrend pula macam ni. Just balikkan chart. So kita ada low di mana? Di mana low dia? Ya, saya buang titik-titik ni. Annoying. Kita ada low di sini. Di sini kita ada high. And then dekat sini kita ada low. Tapi kita tak panggil sebagai low. Kebiasaannya kita panggil sebagai lower low ataupun LL. Kenapa? Kalau macam tadi kita panggil sebagai higher low, higher high sebab dia lebih tinggi. Di sini kita panggil lower low sebab dia rendah. First ialah low, di mana dia lebih low daripada di sini, dan masa yang sama juga dia low daripada previous low. Dia rendah daripada previous low, kita panggil sebagai lower low. Dan dekat sini kita ada high,
Tapi kita tak panggil sebagai high. Kenapa? Sebab kita punya high di sini lebih rendah daripada previous high. So kita panggil sebagai lower high ataupun LH. Okay, dia high, tinggi, betul. Tapi tinggi daripada ini. Dia high daripada ini. Tapi dia rendah, high ini rendah daripada previous high. Okay, so kita panggil sebagai lower high. Okay, so sini kita ada lower low, lower high di sini. Okay, so ini adalah apa? Ini adalah downtrend. Okay, ini adalah downtrend, di mana kita ada LH, LL, LH, LL, LH. Okay, so macam mana kita nak transfer ataupun convert this kepada chart kita? Semua yang kita dah belajar ini, macam mana kita nak convert kepada chart? Okay, so kita buka kita punya chart. Okay, sebab tadi saya ada record, bukan record saya ada buat, tapi saya lupa nak record, so saya dah tandakan tadi. Okay, kalau kita buka kepada H4 ataupun 4 hours, kalau korang dah biasa marking, korang dah tak perlu tukar time frame, lower time frame, korang pun boleh tahu oh ini downtrend. Tapi kalau tak nampak, kita boleh ubah ke lower time frame, and then kita boleh marking untuk membiasakan diri. Okay, mana kita tanda lagi ya? Dekat sini. Oh, sekejap Okay, dekat sini kita dah tandakan kita punya. Okay, dekat sini kita ada downtrend, betul. Kita ada downtrend. Kalau kita ambil trend line kita, kita ambil lagi satu. Ini adalah downtrend, betul. Kita nampak dia punya arah tu menuju ke mana? Dia menuju ke bawah. Ini adalah downtrend. Okay, so dekat sini kita ada low, high. Okay, okay, dekat sini kita ada low, high, lower low, lower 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 high. Sama tak apa yang kita, sama tak apa yang kita dah lukis tadi? Betul. Low, high, low, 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 high. Yang ni low, high, lower, low, lower, high, lower, low, lower, high. Dia berterusan sampailah dia reverse. Okay, macam contoh dekat sini, dia reverse. Okay, dia dah reverse. Ni kita ada QM level juga sebenarnya. Sebab dia kita ada high sini. Higher high. Higher high. Ini kita punya reversal signal. Okay, reversal signal. So dia sentuh QM level dekat sini. Dan kita juga ada sebenarnya demand zone dekat sini. Okay, bukan, kita ada short zone dekat sini. Okay, ataupun FTR, fail to return.
Tapi itu kita belajar pada topik lain lah. Kita punya topik kali ni adalah tentang bukan ni. Kita punya topik adalah market structure basic. Okay, daripada saya Ashraf, saya kongsikan apa yang saya pelajari. So harap korang faham lah. Okay, dekat sini kita ada QM level, kita ada FTR. Okay, tapi itu bukan yang saya nak ajar. Saya nak ajar basic market structure. Okay, cuma saya nak selitkan sikit lah kenapa dia dekat sini dia naik, sebab kita ada QM level di sini. Okay, QM level dia lebih kurang macam ni lah. Kita bagi pengenalan sikit. Ini adalah QM level. Dan ini annoying. And then dekat sini kita ada QM level. Kalau QM level untuk entry, apa nama? Entry cell. Okay, setup QM level cell. Okay, so basically dekat sini kita ada QM level. So once price dekat datang kat sini, korang boleh sell. Okay, so ini kita punya QM level. Tapi ini kita nak belajar lain. Ni kalau sell, kita just nak bagi pengenalan sikit. Kalau untuk buy pula macam mana? Kita ada macam ni. Annoying lah yang bintik-bintik ni. And then boom. Okay, sebelum tu kita tandakan jap. Ini adalah kita punya apa nama, QM level. Okay, ataupun dekat sini. So bila naik, kaboom. Okay, salah ni. Kaboom. Ni adalah kita punya QM level. Okay, saya charge handphone sekejap. Okay, so sorry, salah ni. Ni ialah kita punya, kalau ini tadi HNS, ni adalah kita punya KM level. Okay, kalau yang tadi tu HNS, dia ada beza HNS dan dan Quasimodo. So itu bukan kita nak pelajari sekarang. So kita nak sharing je. Okay, ni kita ada dekat sini dia react kepada FTR dan kaboom. Tapi itu bukan kita nak belajar sekarang. Okay, kita nak cari uptrend pula. Dekat sini ada, tapi takut tak jelas lah. Kita ambil something. Okay, dekat sini jelas. Mana marking?
kita nak ubah lower time frame lagi. $30. Ada jumpa tak something? Belum jumpa. Maybe 5 minit. Mana? Tak jumpa, tak ada pun. Oh, okay, dekat sini. Dia terlampau jauh. Kesian. Tak apalah. Kita cari something je. Kat sini pun boleh lah. Ini pun okey untuk dijadikan contoh. Okey. Kat sini kita ada high. High pula low. Kat sini kita ada high. Kat sini kita ada lower high LH. LH. And then dekat sini kita ada HH. Ini tengah uptrend. And then dekat sini kita ada LH lower high. And then dekat sini kita ada another mana tadi higher high. Itu pun dekat sini kecil je so dia lebih tinggi. And then kita ada lower high. Dia high lower daripada ini tapi high daripada previous low. LH ini kita punya uptrend. Okay, kalau kita tarik kita punya trend line, ni kita random je ambil. Kita random tarik je sebenarnya. So this is uptrend. Okay, so dekat sini kita ada KM level high low and then higher high and then lower low and then boom. Dekat sini dia turun lagi. Turun sampai mana? Dekat sini kau dah boleh ambil profit sebenarnya dekat sini. Ataupun kalau kau nak entry lagi semula dekat sini pun boleh. Okay, so kita ada apa sih kat sini? Kat sini kita ada tak supply zone? Sambil kita kongsi tentang basic structure market, sambil kita buat pengenalan. Sorry. Apa hal ni ya? Patutlah. Okay.
Okay, dekat sini ada tak kita punya? Oh, ada kan, betul lah. Kita ada zone kita, supply zone. Tapi mungkin tak apa nampak dekat sini. Kita ubah lagi kecil sikit, 5 minit lah. Ada nampak tak kita punya zone tu? Yang tu saya akan kongsikan secara detail lagi on the upcoming video. Nice, kita ada kita punya. Kita ada kita punya apa kat sini. So kita tandakan semula. Drop base. So basically dekat sini zone-zone kita nak entry. Drop base drop, which is lebih cantik accuracy daripada drop, daripada relay base drop. So boom boom boom, kat sini korang boleh entry sekali lagi, and then dia berjaya tolak, and then sini entry lagi sekali, boom. Okay, kalau korang nak lebih confident, korang boleh tandakan menggunakan horizontal pada Alt H. Okay, korang boleh tandakan kepada significant support. Okay, sebagai backup lah, ataupun pendukung lebih utama. Boleh lah ni. Tepun atas sikit. Kat sini pun cantik. Tandakanlah banyak-banyak. Okay, ni kita ada a lot of support. Sini resistance become support. Betul apa yang kita pelajari tadi. Dekat sini dia menjadi resistance, dia break, and then dia berubah daripada resistance menjadi support, di mana dia trigger dekat sini, zoom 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 zoom, and then sini breakout, and then zoom zoom, and then breakout lagi. Dekat sini dia trigger dan naik balik, and then breakout lagi, and dia dekat mana? Dekat sini dia trigger drop. Dia tak breakout, mungkin tak kuat. Kita ada fake out and fake out punya setup. Resistance 1, resistance 2, and then boom. Look to the left. What we have high low, higher high. Oh, kita ada MPL zone. Cantik setupnya. Tapi itu kita nak lagi, itu kita tak nak sentuh. So itu for another topic. So basically apa yang saya nak kongsikan adalah tentang structure market, di mana kita identify market sedang apa, uptrend, downtrend. Okay, so saya harap korang faham, dan sekian daripada saya. InsyaAllah next video saya akan kongsikan lagi tentang chart pattern. Okay, jenis-jenis chart pattern. Dia ada triangle, dia ada double top, dia ada Quasimodo, dia ada apa lagi semua, harmonic pattern, apa semua tu, insyaAllah. Okay, so basically itu saja apa yang saya nak kongsikan. So sekian daripada saya. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye.